Runga gak hei katal. Nah, macam porakin. Arize. Porakin gak istirahat di nama macam murungga. Oh, lukum murungga. Murungga gak hati, nama lukum. Oh. Ya. Oh. Macam dede nak kota. Kalu. Murungga mal. Oh. Arize. Murungga mal. Hajilah dia. Anda saru dah hajilah dia. Oh, anda saru dah hajilah dia. Arize. Namanya mu eh mami dah gini. Hari tu buru kan dia lagi, alpana kan. Mami murungga lagi, hari tu. Hari tu murungga. Jawa Jawa, kata kini macam mana? Murungga hari. Hari tu, terus mami murungga di pada lagi na. Bola dah. Bola dah. Gila murungga kau bikun. Hari tu, eh murungga di bikun lah. Arak ni nawa, elu. Hari tu, ini pas ena ada memang geno harak harak kenal lah harakan kiri doa lah macam harak kenal lah kiri doa anda mana elah jen elah jen elah jen hari itu lah tanya yang kena mana harak kek kenal lah macam tu ekat kiri di kul lah hari tu tu macam dah gawa parti atma dah. Selam mama, par hadan do, kar gitu. Ini kan, kau mana kar, kau betul dah. Selang. Kita tu na par hadan. Par hadan. Gila macam, mugi illa, kapana urung dega. Par hadan. Par. Ani, ini bagi story atta way, dengan buat apa? Hari tu, hari. Pasti kerana no nanti. Isilah kerana. Isilah. Nih kan, mai. Making mukadda kira kata. Moral of the story. Moral of the story mukadda. Abi dina padam. Padam macam. Padam apa mai? Sella karan none deh. Sella karan. First thinking and first do. Right.